Eh, I resign because of grassroots. Sebab I cannot endorse keputusan dan sistem that had victimized so many people. Hmm. It's so selfish of me untuk kekal jadi timbalan presiden tanpa bertanding dan menjadi menteri. When I know all these questions yang saya tanya sampai he spent half an hour screaming at me was never answered. Saya ingat Datuk Seri Anwar terlalu yakin dengan um, kedudukan yang dia ada. Um, bila kita masuk 20 di akhir 2024 tu kalau kita tengok kan. Um sebenarnya ekonomi terbaik 2024. Hmm. Kita ada sign pertumbuhan lebih baik, ringgit melonjak, pasaran saham Bursa before the last week sebenarnya terbaik 2024 and then ada banyak recognition sebab lepas 2023 then people start feeling okay they are going to stay sebagai kerajaan then they are doing okay I like what I see kan hmm. so saya rasa dia jauh lebih rasa lebih secure di kedudukan dia berbanding dalam tahun pertama kan hmm uh, um, jadi um, pada masa itu saya ingat uh, dengan kedudukan yang secure itu. Dia rasa bahawa um, dia nak menyelesaikan soal dalam parti. Dan kehendak dia dalam parti ialah supaya um, long and short of it lah kan. Tidak ada pandangan yang berbeza. Hmm. Ha, jadi, uh, saya ingat plan awalnya begini. Ialah Supaya saya kekal jadi timbalan presiden tanpa hmm. dicabar. Hmm. Uh, dan saya kekal jadi menteri. Uh, tetapi saya tak boleh bersuara lah. Kerana saya rasa Datuk Seri Anwar ada masalah bila ada apa yang disebut sebagai seorang yang ada uh, kekuatan hmm. hmm. Sebab pemilihan tahun 2022 itu saya ingat dia jadi nightmare kepada banyak orang dalam PKR sebab Dato Sri Anwar secara terbuka berkempen hmm. dan mahukan Saifuddin jadi timbalan presiden. Hmm. Dia telefon ketua cabang semua ni suruh dan arahan dia itu dia rasa tidak diterima. Hmm. Jadi bila hmm. kami menang besar, uh, jadi saya ingat dia rasa itu satu tamparan pribadi. Dan saya ingat lepas pemilihan 2022 itu kami masuk, kami buat kerja sampai dia jadi Perdana Menteri. Benda itu tak tak timbul lah. Tapi yalah over 2023, 2024, I can sense bahawa dia rasa perkara yang berlaku dalam 2022 tu is an unfinished business. Hmm. Kerana ini parti dia. PKR ni parti Anwar Ibrahim. Wujud untuk dia. Tapi uh, keputusan uh, pemilihan 2022 yang mana 75%, 2 third sebenarnya Insyaallah, orang yang menang tu semua dikatakan orang Rafizi. Mm -mm. All the way kan. Dan sebab dia berkempen secara peribadi untuk Saifuddin, untuk Fadlina kan. Jadi Fadlina pun hanya menang selepas keputusan ditukar. It's almost a clean sweep. So I think he he took it quite personally kan. Jadi bila awal-awal tu saya ingat because kita semua masing-masing tumpu kepada uh, kerajaan. Saya pun actually to the line dan saya pun menahan diri banyak benda terutamanya contohnya soal lantikan-lantikan uh, macam kontrak Azam Baki terus disambung tanpa dibincang semua tu kan. Dia tengok dia rasa I think he was very confident of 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 his uh, position. Jadi rancangan mudahnya ialah begini. Um, saya kekal sebagai timbalan presiden tidak dicabar. Sebab hmm. itu kalau tengok yang mengumumkan supaya tidak ada pertandingan timbalan presiden tu ialah Datuk Seri Anwar sendiri. Hmm. Kan so tapi apa yang dimahukan ialah dia nak total control of the party. Um, jadi ini ini saya ingat sakit baki daripada pemikiran masa di dalam UMNO jugalah. Hmm. Jadi dia nak keseluruhan MPP itu semua ialah yang bukan orang saya ataupun tidak sekepala dengan saya supaya saya tak boleh bersuara lah dalam MPP tu kalau saya berbeza pandangan ada kaki pukul maki ada kaki pukul maki itu sebenarnya rancangan lah. siapa punya kepala wallahualam i don't know hmm. now masalahnya uh, mereka juga tahu kalau buat satu anggota satu undi perkara 2022 akan berulang Beritahulah lah macam mana telefon lah kat bawah macam mana ni yang mengundinya ialah anggota biasa dia undi ikut siapa dia suka jadi sebab itu keputusan pemilihan perlu ditukar apa ni sistem pemilihan sistem. perlu ditukar dan sistem pemilihan tu tiba-tiba jadi macam amno perwakilan hmm. ha jadi bila perwakilan itu itu yang seluruh politik dia Syamsul semua tu disusun untuk jaga kat bawah semua tu Dan that's where the fault line happen hmm. kerana Uh, di bawah itu keputusannya itu mula nampak kepala tanpa badan. Semua orang-orang yang menang dalam pemilihan 2022 and it just so happen because memang saya menang besar 2022. I, I want two thirds across the country. Jadi memanglah kebanyakan ketua-ketua cabang grassroots itu memanglah associated orang kata dia ni dulu undi Rafizi. Whether or not they support me as a person, bagi saya, tak tentu pun. It just so happen masa pemilihan 2022 itu, PKR kalah teruk dalam semua pemilihan. So they wanted a new face. Okay. They wanted someone yang lagi confrontational. yang Dan dia orang tak suka kemah besar yang nak bekerjasama dengan bersatu, pas, UMNO ni. They want someone yang masuk, langgar kan. So, Kesian dekat ketua-ketua cabang yang yang uh, sebahagiannya sebenarnya dia hanya memilih berdasarkan pandangan dia masa itu. So kebanyakkan mereka ni mula kepala tanpa badan lah hmm. Bertanding eh tiba-tiba semua orang dia menang, ya ni kalah kan. Hmm. So the fault line jadi begini. Saya rasa Datuk Seri Anwar berharap supaya saya menerima package itu. that I keep quiet. Hmm. Yang uh, apa nama ni, uh, tak apalah asal you selamat. You kan akan jadi timbalan presiden tanpa bertanding. You kan akan jadi menteri kekal. Buat apa you nak peduli pasal all these people? Hmm. I can't. Sebab dia bukan soal orang ke, team ke. Ini yang kalau orang kata dia ni bukan teammate. Eh, I resign because of grassroots. Sebab I cannot endorse keputusan dan sistem that had victimized so many people. Hmm. It's so selfish of me untuk kekal jadi timbalan presiden tanpa bertanding dan menjadi menteri when i know all these questions yang saya tanya sampai he spent half an hour screaming at me was never answered. Hmm. And by then i knew that um it's lost cause. Sebab itu keputusan Izah memang nak bertanding daripada awal. But to be fair, Datuk Seri Anwar sebelum itu tak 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 tak. He wanted to stick, I think lah pandangan saya. He wanted to stick to that to that package. Yep. Uh, leave him because kalau kalau without me dia nak kena jawab panjang, and kesan kepada kerajaan NPH ni panjang kan. Is only lah, I think in the last one or two weeks, hmm. bila dia rasa uh, the plan had backfired, hmm. because I'm not going to back down. To me. Resolve all this issue, all these complaints ni yang orang um, buat aduan dekat ROS, kepada pemilihan parti, blockchain tak blockchainnya, buka balik, audit balik. When that was, he knew I wouldn't back down, they had to fall for plan B lah. Uh, plan B-nya, kalau Saifuddin bertanding, mereka takut, tak boleh menang dan uh, cara terbaik ialah letakkan Izzah and Izzah was more than willing because hmm. ada orang-orang keliling Izzah ni yang kata you should be jadi timbalan you should be jadi timbalan kan and Izzah was naive enough to think that I was so hadap untuk jadi timbalan presiden dan juga menteri sebab tu dia memujuk untuk menawarkan jadi timbalan <laughs> presiden dua lantikan <laughs> i mean kalau kita letak ourselves in a normal person saya tak rasa semua plan itu kita awal-awal lah. This is not gonna work. Takkan you tak tahu perangai dia macam mana? <laughs> He had walked out before. I have had fallout dengan Dato' Sri Anwar ni. First in 2012, I resigned. Sebagai CEO, chief of staff dia. And then I had another fallout 2019. Because of Farhaj and orang keliling dia. I walked out until they came back begging again. So takkanlah dah melalui semua ni. Takkanlah dia tak cakap actually but... Itu yang saya kata, you know, bila you duduk dalam bubble power, I think Datuk Seri Anwar never thought that I would resign. Dia ingat orang ni bila dah jadi menteri ni, dia takkan resign lah. Dia nak jadi menteri. And also Nick. And then to make matters worse, dia ingat tak, orang, I seorang je yang gila. Actually, you know, we we were Different kind of generation. We were born out of that disillusionment, kan? So, and then Nick resign, and then uh, akhirnya, I think is water under the bridge sampai sekarang lah.